Bonjour à tous. Aujourd'hui, je vais partager avec vous les expressions en rapport avec les animaux. Ah, maksudnya hari ni Tisha akan share dengan korang tentang idioms ataupun peribahasa yang mana dalam dia ada perkataan haiwan. Ha, sambil kita belajar perkataan-perkataan haiwan, sambil itu kita belajar peribahasa dia. Okey, kalau korang nak tahu, jom kita tengok. Anima. Bonjour. Baiklah, haiwan pertama yang korang kena tahu adalah tikus. Tikus dalam bahasa Perancis adalah rat. Le rat. Maksudnya dia adalah maskula. Okey, expression yang ada perkataan rat ni adalah être un rat de bibliothèque. Kalau direct translate, maksudnya adalah menjadi tikus di perpustakaan. Tetapi sebenarnya maksud être un rat de bibliothèque ni adalah banyak membaca. Ayat yang korang boleh buat menggunakan peribahasa ni adalah je suis un rat de bibliothèque. Ha, maksudnya saya ni banyak membaca. Perkataan yang kedua yang korang kena tahu adalah anjing. Anjing dalam bahasa Perancis adalah chien. Ha. Okay. Expression ni ada perkataan chien ni adalah un tom de chien. Ha, maksudnya adalah cuaca buruk. Antara ayat yang korang boleh buat menggunakan expression ni adalah hier, c'était un temps de chien. Ha, maksudnya semalam cuaca buruk tau tak? Ha, macam itulah kiranya. Haiwan yang ketiga yang korang kena tahu adalah lipas. Ha, lipas dalam bahasa Perancis adalah le cafard. Ha, expression yang menggunakan perkataan lipas ni adalah avoir le cafard. Ha, maksudnya tak ada moral. Ha, avoir ni ada, le cafard ni maksudnya lipas, ada lipas. Okey, kalau direct translate lah ada lipas, tapi sebenarnya maksud dia adalah tiada moral. Dan haiwan yang keempat yang korang kena tahu adalah arnab. Arnab dalam bahasa Perancis adalah le lapin. Okey. Expression yang menggunakan perkataan arnab ni adalah poser un lapin. Ha, maksud dia macam janji dicapati. Contohnya macam korang dah janji dengan orang tu nak jumpa pada hari sekian sekian sekian, pada pukul sekian sekian sekian, tapi pada hari tu korang tak datang pun. Dan korang pun tak bagi tahu dia yang korang tak datang. Ha, maksudnya macam itulah. So, ayat yang korang boleh buat menggunakan expression poser un lapin ni adalah je suis très triste parce que mon ami me pose un lapin. Ha, haiwan yang terakhir yang korang kena tahu adalah gajah. Gajah dalam bahasa Perancis adalah l'éléphant. Ha, expression yang menggunakan perkataan gajah ni adalah avoir un mémoire d'éléphant. Ha, maksudnya adalah mempunyai daya ingatan yang sangat kuat. Ha, secara ayat yang korang boleh buat menggunakan expression ni adalah j'ai un mémoire d'éléphant. Ha, maksudnya saya mempunyai ingatan yang sangat kuat. Bodohnya lah kan. Okay, so hari ni korang belajar banyak benda kan. Belajar nama haiwan dan juga expression yang mempunyai nama haiwan kan. Okay, so itu saja sharing Isha pada hari ni. Jangan lupa like, komen dan juga subscribe. Kita jumpa lagi dalam next video. Oh,